Adam, tadi awak cakap awak nak pergi ke mana? Adalah. Tak boleh bagi tahu. Cakaplah Adam. Awak nak ikut tak? Nak. Tak boleh, saya tak boleh beritahu. Tak adalah. Saya sebenarnya nak pergi ke pejabat pos. Awak nak buat apa di pejabat pos? Alah, saya nak beli stem lah. Kan saya nak kirimkan kad ucapan hari raya pada saudara mara dan juga kawan-kawan saya. Apai, awak tak tahu tak? Di pejabat pos, kita boleh bayar bil elektrik dan bil air tau. Betul. Macam-macam boleh buat di pejabat pos? Memang. Bukan tu aja, kita boleh juga kirimkan bungkusan pada saudara mara ke, pada siapa-siapa. Kat pejabat pos tu boleh. Jadi banyaklah urusan yang boleh dibuat di pejabat pos. Apalah awak ni, apa? Awak tak pernah pergi pejabat pos ke? Belum, saya belum pernah pergi ke pejabat pos. Boleh saya ikut kamu berdua? Eloklah kalau awak tak pernah pergi. Awak boleh ikut saya. Jom nak pergi tak? Mari. Ikut jalan kaki je. Assalamualaikum dan selamat sejahtera, Dedek. Apa khabar semua? Sihat? Ezrin, cantik tak Kak Fira buat ni? Cantik. Kak Fira nak bagi siapa? Kak Fira bagi Ezrin lah. Tapi hari jadi Ezrin dah lepas. Kalau macam tu, Kak Fira post je lah dekat kawan Kak Fira. Bercakap pasal post, adik-adik kena tahu di mana kita boleh post surat-surat ni. Kalau kita nak post surat, kad ataupun buku sign, kita boleh post dekat pejabat pos. Tapi sebelum tu, kita mestilah tampal stem. Kak Fira, cuba tengok adik ni Serina ni. Dari tadi asyik menulis surat je. Kalau kita nak tahu, jom kita tengok. Adik-adik mesti dah tahu di mana kita boleh post surat, kan? Betul tu. Tapi adik-adik jangan pergi seorang diri. Bahaya tau. Kak Fira, cepatlah. Ezrin dan adik-adik tak sabar nak dengar kesudahan cerita kawan-kawan kita tadi. Sabarlah Ezrin. Sabarkan separuh daripada iman. Sebelum kita dengar kesudahan cerita mereka, apa kata kita ke SKAU Keramat untuk melihat adik-adik kita membuat sampul surat? Jom. Baiklah, murid-murid. Hari ini kita akan belajar bagaimana cara untuk membuat sampul surat. Mula-mula, bahan-bahan yang kita perlukan ialah sehelai kertas warna, pembaris, gunting, pensel dan juga gam. Mula-mula sekali, kita lipatkan kertas secara memanjang
ambil pembaris dan gariskan di bahagian tepi kertas. Baik, kemudian terbuka semula kertas dan pusingkan bahagian belakang. Seterusnya, ambil gunting dan gunting bahagian yang telah kita garis tadi. Dan gunting juga bahagian di tepinya. Letakkan di tepi. Begitu juga dengan bahagian sebelah satu sebelah lagi. Baiklah murid-murid, kita balikkan semula kertas tadi seperti asal. Kemudian ambil pembaris, gariskan di bahagian bawah dengan garisan yang serong. Di kedua-dua belah bahagian kertas. Kita guntingkan bahagian yang telah kita garis tadi. Baik, kertas ini telah pun digunting. Seterusnya, ambil pembaris dan garis pula di bahagian bucu atas. Begitu juga dengan sebelah lagi. Baiklah murid-murid, kita gunting lagi bahagian yang telah digaris tadi. Dan sebelah lagi. Baik, seterusnya kita sapukan gam di bahagian yang telah digunting tadi. Dan di bahagian sebelah lagi. Kita lipatkan bahagian yang telah disapu gam. Baik murid-murid, sekarang inilah sampul surat yang kita buat sama-sama tadi. Apai? Macam mana tadi pergi pejabat pos? Seronok tak? Hei, memang seronok. Saya tak sangka kan, ramai orang buat urusan di pejabat pos. Oh, mestilah. Orang ramai datang untuk buat macam-macam urusan. Sebab di pejabat pos boleh bayar bil elektrik, telefon, air, boleh kirim wang juga tau. Kirim duit? Iyalah, pejabat pos ada sediakan itu. Iman, kirim duit. Kalau kita tak dapat pergi bank untuk itu urusan, kita pergi saja pejabat pos. Boleh buat juga. Oh, barulah saya tahu. Apa? Awak tahu tak? Ada beberapa pejabat pos yang ada kedai mini tau. Dia ada jual macam-macam alat tulis. Yang itu apa pula? Ada beberapa pejabat pos terpilih lah. Ada kedai kecil yang jual itu barang-barang. Oh, dia jual alat tulis. Banyaklah perkara yang saya tak tahu. Tak apa, Pai. Saya akan beritahu awak semua perkara yang saya tahu. Baiklah. Sekarang saya nak balik dulu. Hari pun dah hampir senja. Baik. Kita balik, ya. Okey, jumpa lagi, ya. Ya. Adam, Bobby, marilah kita pergi ke pejabat pos hari ini.
Apa? Apa awak mau buat pergi pejabat pos lagi? Saya nak beli stem. Saya nak kumpul stem macam Adam. Apa? Kalau awak tak dapat beli stem, tak apa? Tak apa, apa? Awak ambil saja stem yang sudah digunakan di sambung surat. Stem-stem pun yang sudah digunakan pun menarik juga. Tapi kan pejabat pos memang selalu dikeluarkan stem-stem yang menarik tau. Ada stem gambar-gambar tumbuh-tumbuhan, buah-buahan dan haiwan di Malaysia. Saya nak minta ayah saya belikan album stem sebab saya dah nak mula kumpul stem. Bagus apa? Sebab ini stem kalau lagi simpan lama dia punya nilai lagi tinggi tau. Betul. Bila dah besar dan dah tua nanti kan, stem yang kita gunakan tu akan jadi mahal. Boleh jual ke Adam? Sudah tentulah apa? Sudahlah tu. Kalau nak pergi sekaranglah. Marilah, mari. Mari kita pergi. Membuat kad dah, membuat surat dah. Membuat sampul surat pun dah. Sampailah kita ke penghujung rancangan. Betul tu Kak Fira. Ezrin rasa seronok sangat dapat tengok gelagat adik-adik dan kawan-kawan kita tadi. Jumpa lagi. Bye.